Kenapa mon? Kenapa? Kau merahu inget salam sebaiknya. Betul. Boleh boleh tu. Itu tu. Kamu ni buka merahu kita. Jadi balik lagi. Kau kenapa? Oh.
tên số quản lý Tani, boy.
Buang tu lah. Macam tu. Kau dah lima ni. Lai bi sok bi cep tu mu tu mu, lo terokat jiwa sah, bau pung bau tu ni, macam Okay.